ماسيشاء بن دين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين و به نستعين وصلى الله على محمد وعلى آله واصحابه أجمعين وبعد قال المصنف رحمه الله المسألة الثامنة سنية المسألة السابعة مسألة الوجوه قوله تعالى وما أُهِلَّ به لغير الله وموضوعها سورة الأنعام. pengarang kita kata benda-benda yang kita dah sebut tadi kita masih إنما حرم عليكم الميتة والدم والحم الخنزير وما أُهِلَّ به لغير الله. cerita Allah nak cerita tentang empat perkara yang diharamkan oleh Allah yang utama kita kata. Yang kita dah sebut ayat tu apa? Al-maitah yang pertama, bangkai, adam, darah, lahmal khinzir, daging daging babi. Yang kita dah sebut tentang bila sebut daging babi pada pada pemahaman orang Arab dia akan merangkumi semua benda yang orang panggil derivatif dialah senang cerita. Ha, dagingnya, lemaknya, tulang dan sebagainya Itu cara orang Arab cakap Bila sebut laham Dia boleh memahami kesemua Tapi kalau disebut contohnya uh, Lemak Syaham Dia kata contohnya Dia tak semestinya meng, meng, Tak semestinya di, uh, termasuk dengan daging So uh, Daging babi Ataupun apa-apa derivative daripada babi itu Berapa dah? Tiga Dan keempat ialah Wa ma uhilla bihi li dan apa-apa yang disembelih bukan kerana Allah Subhanahu wa taala. Dan dia kata itu untuk cerita itu walaupun benda tu termasuk dalam ayat ni dia kata maudhu aha al-an'am dan benda tu akan dibincangkan secara panjang lebar lagi dalam surah al-an'am bila kita sampai nanti insya-Allah. Baik, seterusnya masalah tu thaminah qauluhu ta'ala famanittur ayat Allah SWT sebut innama harrama alaikum almaytata waddama walahmal khinzir wama uhilla bihi li ghairillah faman ittara cerita dia tadi Allah cerita tentang keharaman ha, tentang masalah benda yang Allah haramkan empat benda tadi tu ha. kemudian Allah kata yang kita dah faham bila sebut tentang haram ayat kat sini ialah haram makan haram kon, haram konsum kemudian Allah sambung dengan cerita yang kedua faman ghaira baghin wala adin fala isma alaih innallaha ghafurur rahim mana Allah kata akan ada keadaan di mana kamu wahai ma -ma manusia dibenarkan untuk makan senang cerita untuk kita makan benda-benda yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala tadi asalnya benda ni haram dan dalam yang haram tu pun ada yang exceptional mustathnayat contohnya apa contohnya darah kan kita kata darah haram tapi disebut ada dua jenis darah yang dihalalkan itu dah awal-awal lagi terkeluar maksudnya sama ada ada sebab tak ada sebab walaupun benda ni dianggap sebagai darah maka dia dihalalkan sama juga bangkai bangkai asalnya haram tapi ada jenis-jenis bangkai yang kita boleh makan yang disebut ikan dengan apa mm, belalang yang tu dah awal-awal lagi keluar dalam keadaan biasa sekalipun kita boleh makan tapi ni cerita dia benda yang asal tadi. Yang tak di exceptionalkan. Tapi dia juga akan ada uh, pengecualian. Maksudnya dia boleh juga boleh kadang-kadang tidak dihukumkan sebagai haram dalam keadaan-keadaan tertentu. Macam mana? Kat sini dia kata famani turra. Belum mula sekali pengarang kita bawa perkataan ittarra. Wow. Tak larat nak bangun. Tapi tak bangun lagi tak tak faham pula. Bismillah. Ana oh, Abu Talah Abu Gula ni. Oh. Jazakallah khairan ala kullin. Ah. Ana cadangkan kepada seluruh warga yang tengok sekarang ana cadangkan betul-betul kita batalkan jelah kuliah Ahkamul Quran. Tak ada orang pun. Depan ana ni kosong. So. Baik. Right. So kita kata dia kata ni Ah fa mani turro. Salam. Ala ala masuk masuk. masuk. <coughs> uh. Ke habis lah tu semua ramai ni. Ya <coughs> uh, apa? Bila Bruce main ya semua ramai. Utturra. Oh, <coughs> ha? Depa kawan ana, lah. waktu orang tak mau kawan ana pun depa kawan ana. <coughs> Right. Cerita dia tentang ittarrah. Kita nak cerita tentang keadaan-keadaan yang dibenarkan. Maka dia kata apa? Dia kata kat sini. watasrifuhu ifta'ala. Iturah. Oh, ni kita belajar nahu sikit malam ni. Asal bahasa Arab. Asasnya minimum fa'al dalam bahasa Arab mesti tiga huruf. Paling minimum. Betul ke ayat paling minimum? Minimum lah paling lagi minimum lagi tak minimum paling kurang satu-satu fi'il dalam bahasa Arab mestilah ada tiga huruf dia tak boleh kurang daripada tiga setiap fi'il baik right? dan fi'il yang tiga ni kita panggil sebagai fi'il al. Allah tak ada dakwat dah lah tak ada orang dakwat pun tak ada apa yang ada ni <laughs> sakit sikit dia, dia emo sikit tiga kita panggil sulasi Baik. Sulah sini dah ada tak apa-apa. Ana gurau je entah. Sulah dia asal daripada kata kataan salah sah lah senang cerita. Ha, salah okey. So dia maksudnya ialah fa'il verb yang yang ada tiga huruf. Maksudnya bahasa Arab dia mesti kena tiga huruf. Paling kurang. akan ada yang lebih yang, yang, yang dua ataupun satu. Tak boleh jadi. Maka kat sinilah macam-macam lah. Dia boleh jadi fa'ala. Dia yaf'ulu. Lepas tu dia ada fa'ila. Macam-macam. Tak apalah. Yang tu cerita lain. So setiap fa'il yang kadang-kadang walaupun nampak macam dua huruf, contohnya radda. Radda maksudnya kembalikan ataupun tolak. Radda kalau tengok satu dari sudut Bilangan huruf yang kelihatan Dua ra dengan dal Tapi sebab dia ada benda ni Sabdu ni sebenarnya memainkan peranan Yang asalnya dia kena tulis lagi lagu ni Rad Da So dia sebenarnya ada tiga huruf juga Sebab tu ulama-ulama sebut Antara benda yang kita kena jaga Bila kita baca Al-Quran Ialah sabdu Sebab sabdu Sekiranya kita ambil mudah terhadap sabdu Kita bimbang bacaan kita tu dianggap sebagai tidak memenuhi bilangan huruf tu. Yang paling common orang baca Fatihah. Dalam Fatihah kalau orang tengok waladha kat sini apa hukum tajwid dia? Oh ni anak-anak murid Ustaz Pak Aiz belakang ni. Apa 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 hukum tajwid dia? Ha semua. Ha mat apa dia? Mat tu betul dah. Lazim pun betul dah. Musaqqal pun betul dah. Satu lagi kita tinggal. Kalimi. Mat kalim lazim kalimi musaqqal. Dan kita kata di mat lazim kalimi musaqqal ni dekat sini. Da kan? Dan kita kata ada huruf lam, ada huruf sabdu dekat lam ni. Kebanyakan orang yang ambil mudah dia baca waladallin. Yang sepatutnya dia kena sabdukan sikit sebab bila ada sabdu maksudnya ada dua lam kat sini bukannya ada satu apa pun ini adalah hukum tajwid yang mana kita tidaklah saya secara peribadi saya tidak menganggap bahawasanya bacaan yang tak macam ni yang tak memenuhi tajwid ni sampai batal walaupun setengah orang, orang kata boleh batal semayang cuma kita kata kesempurnaan bacaan tu bergantung kepada antaranya ialah bagaimana kita memenuhi harakat ni apa pun sabdu ialah orang panggil uh, penting dalam nak tahu berapa huruf ada dekat situ. Dan kita kena faham ada banyak benda sebenarnya nak kena faham tentang Quran ni sebab Quran ni dia ditulis dengan orang panggil guna dia guna simbol, dia guna dia bukan Quran tu dengan bacaan, dia bukan Quran dengan tulisan. Cuma orang nak Illustrate bacaan tu macam mana Maka ada banyak-banyak cara Ada orang yang lukis macam ni Zaman dulu dia tak payah tulis dalam titik pun tak ada Baris pun tak ada Hanya buat Macam tu pun orang dah faham dah apa benda uh, Cuma sampai satu zaman orang nak tambah lagi Tu uh, tu Oh tu tu Tapi orang satu zaman lagi tu tu pun tak boleh faham So kena tambah pula tu tu uh, Dia macam tu Dia evolution daripada satu zaman ke satu zaman Dan bila kita tak faham Tentang simbol-simbol ni lah yang akan jadi uh, Sedikit confusion Bila mana orang baca contohnya Oh, ni baca tajwid ayat ini ni kaf ha ya ain so site huruf qalqalah ke tak kalau qalqalah -kal -kal ke tak apa dia huruf qalqalah nak kaf kutub jadin kan kutub jadin. kaf ta ba jim dal ni semua huruf qalqalah tak ada sot so macam mana nak baca kaf ha ya ain sot Orang akan baca kaf ha ya ain sad. Bunyi pula kalau kalah. Kata sad ni bukan kalau kalah. Ha? Sebab sebab sad sebenarnya apa? Macam tu. So dia kalau kalah dekat sini. Sad. So dal ialah huruf kalah. so Sa'ad kat sini ialah Sa'ad so ada beza antara cara tulis ni ni ialah sebagai simbol nak illustrate macam mana bacaan tu bacaan yang turun ni daripada Allah SWT kepada Jibril dan Jibril kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kemudian Nabi Muhammad ajar kepada sahabat dan sahabat transmit melalui melalui orang panggil lisan so tulisan ini hanya untuk illustrate apa yang berlaku cara sebutan itu Walhal pada asalnya bukannya Quran turun dengan tulisan-tulisan yang macam ni. sebab tu banyak hukum-hukum tajwid. Kadang-kadang dia tak boleh nak tulis pun. Dia boleh letak simbol je. Apa benda pun tak tahu. raum ataupun Ishmam. Ya, nah, kalau kita tengok dalam dalam surah Yusuf. baca dengan tak baca. Buat dengan tak buat sama. Bunyinya sama. La tak manna dengan la tak manna. Bunyi sama. Tapi seorang akan salah dan seorang akan betul. Siapa yang baca la tak manna, tanpa rau atau ishmam, dia salah. Seorang lagi dia akan baca la tak dia betul. Walaupun bunyinya sama. Sebab riwayatnya ketika Nabi SAW alaihi terima Quran Nabi buat macam tu. Maka semua orang buat macam tu. Ah, uh, right. That's the beauty of Quran lah. How it was transmitted lah. Ala kulli min al-hal. Kita nak cerita tentang tadi. Fa'al. Fi'al ada sulasi dan yang paling banyak berapa? 6. Dipanggil sudasi. Fa'il paling sikit 3 dan paling banyak 6. So yang paling banyak ni lah nanti akan ada if ta'ala dan sebagainya lah. Baik, itu dari satu sudut bilangan dia. Maksudnya sulasi, ah uh, uh, kat tengah ni ada rubai 4 huruf, khumasi 5 huruf, sudasi 6 huruf. Ni semua dari satu sudut kita kata dia melihat ataupun merujuk kepada bilangan huruf. Itu satu cerita. Cerita yang kedua, bilangan-bilangan huruf ni ditambah bukan dengan semata-mata nak tambah. Setiap kali penambahan, dia akan membawa maksud yang lain-lain. Dia ada maksud dia. Walaupun mungkin root dia sama, tapi penambahan dia semakin ditambah daripada sulasi, dia tambah jadi rubai, rubai dia jadi tambah jadi khumasi. Daripada tiga huruf jadi empat huruf. Empat huruf jadi lima huruf, lima huruf jadi enam huruf. Walaupun dia punya root dia sama. So penamaan-penamaan ini akan konot ataupun akan imply maksud-maksud yang berbeza. Contohnya kita kata qama. Baik, qama. Berapa huruf? Satu, dua, tiga. Qama. Maksudnya dia berdiri. Qama Muhammadun. Muhammad berdiri. Ini fi'il yang tak perlu kamu bih. Maksudnya dia berdiri, dia bangun. Dia panggil fi'il lazim. Tapi bila dia tambah satu lagi huruf kat depan. Aqama. Aqama dah jadi berapa huruf? Jadi empat huruf. Dia maka daripada sulasi dia jadi ruba'i. Bila jadi empat huruf, dia bukan maksud dia bangun dah. Dia bukan lagi lazim. Tapi aqama dibawa bawa maksud limuta'adi. Dia ada action yang ada kesan pada satu lagi pihak. Maksudnya aqama bukan dia bangun tapi dia bangunkan sesuatu. Maka bila Muhammad dia kata kita kata aqama Muhammadun as-salata. Ah ha, Muhammad membangunkan sembahyang, bukan dia yang bangun tapi dia jadikan dia make something untuk untuk bangun. Baik. Dan begitulah seterusnya. Contohnya ghafara. Ghafara. Ghafara Gha maksudnya ampun. Ha? tu maksudnya aku ampunkan. Tapi bila datangnya penambahan alif sin dengan ta untuk setiap fiil yang al ada alif sin ta penambahan dia akan jadi fiil sudasi atas wazan istafala istafala 1 2 3 4 5 6 kan enam huruf istafala setiap wazan ataupun setiap fiil yang atas wazan istafala umumnya akan maksud apa? Dia benda tu tak jadi tapi dia minta, dia berharap dan dia usaha supaya benda tu jadi. Ha. Uh, kalau kita ghafara, so perbuatan mengampunkan tu telah berlaku. Kalau kita kata ghafarallahu lahu, Allah mengampunkan dia. Maka perbuatan fa'il mengampunkan tu dah berlaku. Yaghfiru sama juga. Tapi bila kita kata istaghfara maksudnya dia memohon supaya keampunan itu berlaku sedangkan keampunan itu belum tentu lagi berlaku ataupun tidak. Maka fi'il-fi'il yang di bawah istaf'ala, istaghfara, istakhraja, ist ista ist ista ist ista ist istana ist -ista. itu maksud dia. Baik. Sekarang ni dikatakan kat sini dikatakan apa? tasrifuhu ifta'ala ittara. It tar. Bab huruf satu dua. Tiga, empat, lima. Betul? Ha? Dia kata atas wazan if ta'ala. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ini satu, dua, tiga, empat. Macam mana? Sebab ba. It. Ba ni ada dua. Selanjutnya dia it. Tarra. It. Tarra. Gitu Baik. Right? So dia kata dia sebenarnya atas wazan ifta'ala. Wazan famanit turra utturra majhul senang cerita. Tapi dia kena ittarra. So ittarra atas wazan ifta'ala. Apa cerita dia? Wa <coughs> ha, tasrifuhu ifta'ala min darar Ah ni maksud dia. Perkataan famanit turra asalnya daripada perkataan dararun. Ha dararun. Darar ni apa? Darar yang kita sebut. Ramai orang silap Melayu. Orang Melayu tertukar mudarat dengan darurat. Ha. Ada orang tertukar antara perkataan mudarat dengan perkataan darurat. Oh, saya boleh makan ni babi dalam keadaan dalam ke apa? Dalam keadaan mudarat. Oh, kita kata tak boleh dalam keadaan mudarat. Kita kata dalam keadaan darurat. Walaupun asal perkataan dia sama. So kita kata darar. Darar ni ialah mudarat yang kita kita faham dalam bahasa Melayu tu. So bila disebut ittara atas wazan ifta'ala apa maksud dia? Adrakahu darar. Maksudnya benda tu asasnya tak ada apa-apa masalah, kemudian ada masalah ataupun ada mudarat yang tertimpa ke atas dia. Itu maksud ittara. Ataupun maksud ataupun secara umumnya fi'il yang berada di, di bawah wazan ifta'ala contohnya iftatana iftatana yaftatinu iftitan maksudnya apa? dia kata iftatana min alfitnah ay adrakahu darar wa wujidabih seperti mana orang yang terkena fitnah dia diuji, maka kita kata kita boleh kata dia ini di muftun ataupun kita kata muftatan muftatan dia di difitnah So kat sini dia kata bila sebut ittara tasrifuhu ifta'ala maksud dia apa adrakahu darar. Orang tu asasnya segar bugar, tak ada masalah apa. Tiba-tiba ada darar kepada dia. Maka hukum asal tadi yang Allah SWT sebut inna ma harrama alaikum tadi yang tu terpakai untuk keadaan asal. Kemudian bila berubahnya hal keadaan dia. Asasnya tadi tak ada darar, kemudian darar tertimpa ke atas dia maka berubahlah hukum yang Allah sebut tadi tadi. Faman yatturra. Ha, itu cerita dia. So tak boleh seorang tu dia kata hukum asal harus sebab hukum asal adalah haram. Cuma akan berubah bila berubahnya sekemstans ataupun keadaan orang-orang yang yang terlibat. Baik. Tak apalah. Apa maksud darar? Dia kata bayanuhum anna ad-dharara huwa alam alladhi la naf'a fihi yuwazihi au yurbi alaihi dia kata darar ialah semua perkara yang menyakitkan yang tidak ada manfaat yang boleh timbul daripada kesakitan itu perkataan darar dalam bahasa Arab dia boleh banyak maksud tapi yang dipilih oleh Ibnu Arabi dia apa dia dia kata mudarat ataupun darar ialah al alam pertama perkara yang menyakitkan ataupun yang yang tidak menyenangkan tapi syarat dia apa yang la naf'a fihi yang tidak ada langsung manfaat yang boleh timbul hasil kesan daripada kesakitan ataupun ketidakselesaan itu wa huwa naqidun naf' dan dia ialah total uh, apa ni berlawanan betul-betul dengan naf' kalau darar lawan dia naf' dan an-naf'u apa dia an-naf'u ialah alladhi la darara fihi perkara itu akan dikira sebagai darar eh, sebagai manfaat bila mana dia tidak ada dia tidak ada mudarat langsung dalam hal itu Dia kata wali hadza oleh sebab ini bila dia letakkan takrifan bahawa mudarat ini adalah perkara kesakitan yang mana tak ada langsung tidak ada sebarang kebaikan yang boleh timbul daripada kebaikan kesakitan ataupun ketidakselesaan ini disebabkan itu dia kata dari sudut bahasa, dari sudut kefahaman bahasa Arab, lam yusaf syurbu al-adwiyatil kariha wal-ibadat syaqah atau wal-ibadat syaqah bil darar Maka dia kata ada beberapa perkara yang kita tak boleh sebut sebagai darar walaupun dia tidak menyenangkan ataupun dia membawa benda yang orang pagi tak seronok. Contohnya apa? Contohnya seperti minum ubat yang pahit. Minum ubat yang pahit ialah alam. Orang tak suka. Tak suka tak seronoklah benda tu ialah satu benda yang tak kena dengan jiwa tapi benda tu tak dianggap sebagai darar, disebabkan apa? disebabkan adanya manfaat yang akan lahir daripada benda tu iaitu kesembuhan dengan izin Allah sama juga dengan ibadat ramai orang kata Islam ni mudah kalau benda tu menyusahkan, maka tu bukan Islam kita kata tunggu menyusahkan dalam erti kata Islam ialah menyusahkan yang tak ada faedah adapun sekiranya benda tu menyusahkan memenatkan itu ialah tabiat setengah-setengah ibadat. Sebab tu kita panggil sebagai taklif. Taklif ialah benda yang terbeban. Maka ibadat mesti kena ada unsur unsur-unsur bebanan. Tak? Siapa-siapa pun akan bagi jawapan yang sama. Antara tidur waktu orang azan subuh dengan bangun, mana lagi menyenangkan? Of course tidur. Tapi kita kata ada taklif, ada bebanan untuk orang Islam, wajib bagi dia bila dengar azan atau bila masa waktu, dia kena bangun. Maka tak bukanlah bila kata Islam ni mudah, maka yang mudah-mudah saja. Yang tak kenal dengan nafsu, oh itu bukan Islam. Sebab Islam kan mudah. Kita kata tak, itu pemahaman yang salah. Apatah lagi sekiranya benda ibadat tu dijanjikan pahala dan dijanjikan kebaikan dunia dengan akhirat, lagi-lagilah benda tu tak boleh dianggap sebagai darar walaupun dia menyakitkan dalam satu sudut. Walaupun dia tidak menyenangkan dalam satu sudut, tapi dia tak boleh dianggap sebagai dharar sebab dharar pada maksud bahasa Arab ialah perkara yang tidak ada langsung kebaikan kepadanya. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala sebut, kalau kita tengok dalam Quran, saya baru terfikir tadi. Bila saya baca tafsir ni, saya terfikir, saya ter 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 teringat Dalam Al-Quran bila mana Allah nak haramkan arak dengan judi. Nak menarik sebenarnya. Allah kata apa? Allah kata yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Mereka bertanya kepada kamu wahai Muhammad tentang hukum judi dan arak. Arak dan judi. Al khamru arak dan judi, maisir. Apa kata Allah? Allah kata qul wahai Muhammad jawab macam ni. Qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'ul linnas. Ha, menarik tak? Allah kata qul fihi ma dia dalam kedua-duanya itu iaitu judi dengan Arab Ithmun kabirun wa manafi' ah itu dia. linnas. Allah kata dalam keduanya adanya ithm adanya dosa yang besar dan ada juga manfaat untuk manusia. Boleh jadi kenapa? Boleh jadi. Tekaan kita. Apa hikmah? Allah tak kata fiha dararun kabir. Dalam kedua perkara itu, adanya mudarat yang besar dan ada juga manfaat untuk manusia. Kita kata, kenapa tak boleh buat macam tu? Sebab kita kata ayat tu tak akan jadi betul. Sebab Allah dah tirah benda ni ada manfaat. Dalam arah ada manfaat untuk manusia dan dalam judi ada manfaat untuk manusia. Sedangkan kita kata maksud Darar dalam bahasa Arab seperti mana yang diterangkan oleh Ibn Arabi, dia memang langsung tak ada apa. Darar, darar sungguh-sungguh. Tak ada kebaikan langsung yang boleh timbul daripada benda tu. Tiba-tiba Allah kata, Allah yang tiraf dalam arak, dalam uh, judi, mana fi'lin nas, ada manfaat. Allah nak bagi comparison. Ada. Allah bukan kata tak ada. Bukan, tak ada. Arak dalam dalam diri manusia. Eh, dalam da kebaikan dalam arak dan judi. Kebaikan dia boleh jadi macam-macam lah Dari sudut kesihatan Kalau ambil sikit ke macam mana ke, Saya tak tahu lah Judi ha, kan ha, Dua orang kata ada kebaikan Cuma Allah kata Adanya kebaikan Tapi Allah tak kata ada darar Allah kata ada dosa yang besar Di sebalik benda ni Dan Allah kata Fikul ma ismun kabirun Wa manafi'u linnas Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima Dan dosa yang ada kepada keduanya Lebih besar daripada manfaatnya So cerita dia tentang walaupun ada manfaat tapi benda ni akan membawa kepada dosa. Benda ni akan lead manusia kepada dosa. Dan betul kita kata asal-asal memang tak ada masalah pada arak dengan judi mungkin tapi selalunya daripada arak lah akan timbulnya pergaduhan. Daripada arak lah akan timbulnya penzinaan. Daripada arak lah akan timbulnya orang panggil macam-macam hal. So benda tu akan lead kepada benda yang buruk. Walaupun mungkin pada asalnya arak tu bagus. Ada kebaikan seperti mana yang Allah sebut. Nah, sebab tu kalau kita tengok dalam hukum jenayah Islam, asal-asal hukum bagi peminum agak berapa kali sebab? 40. Nah, kemudian dia dinaikkan sampai 80. So 80 40 lagi daripada daripada pihak daripada sudut mana? Kenapa dia naik 40? Sebab pada waktu tu ulama-ulama dan para sahabat sekali pun bila orang minum agak hampir pasti dia akan lakukan dosa-dosa yang lain seperti qazaf dan sebagainya. Dan yang 40 lagi sebagai tambahan kepada yang asal. Apa pun yang kita nak cerita tentang boleh jadi. Hikmah. Kenapa Allah SWT tak gandingkan. Allah tak kata kat situ adanya manfaat dan ada juga mudarat. Sebab dari sudut bahasa Arab dia tidak akan orang panggil jaif. Sebab mudarat maksudnya tak ada langsung kebaikan. Sedangkan Allah nak Allah nak emphasize ada kebaikan. Kita tahu. Tapi keburukan yang akan timbul selepas daripada minum arak dan bermain judi jauh lebih besar dan akan over shadow kebaikan ataupun manfaat yang ada. So tak boleh, tak sesuai letak darar. Sebab darar ni maksudnya langsung tak ada kebaikan. Ada. Tapi kebaikan itu tak signifikan nak dibandingkan dengan kejahatan yang akan berlaku selepas itu. Mungkin itu maksudnya. Baik. Nasruddin berkata wa haqqana anna al-mutarrra huwa al-mukallaf bi al-shay'i al-mulja' ilayhi al-mukrah alayhi wa la yatahaqqaqu al mukrah illa liman qadira 'ala al-shay'i wa man khalaqa Allahu fihi fi'lan lam yakun lahu qudrah kal wal-mahmum la yusamma mulja'a ha nah, kat sini dia cuba untuk tahqiq apa maksud Mutar ataupun terpaksa dalam bahasa Arab dulu. Dalam bahasa Arab, dia ada orang yang dianggap sebagai terdesak ataupun muttar yang terpakai dalam ayat ni macam mana? Pertama, orang yang dia dipaksa untuk buat sesuatu. Ha? Dia kata kat sini, mukallaf bisyai' mulja' ilaihi al-mukrah alaihi kemudian qadira ala syai' Kemudian dia ada pilihan untuk buat ataupun tak buat. Ha, macam tu. Seorang yang dianggap sebagai terpaksa, pertama sekali, orang suruh dia buat. Sama ada nak ugut bunuh ke, atau apa. Maksudnya bukan dengan pilihan dia. Baik? Right? Bukan dengan pilihan dia. Ada unsur luar yang memaksa dia buat. Itu yang pertama. Dan yang kedua, dia pula ada kapasiti untuk tolak ataupun tak tolak. Untuk buat ataupun tak buat. Cuma, dalam arahan syarak, orang macam ni dia kena buat sebagai contoh. Orang yang terpaksa, contohnya orang ni dia kata kamu kena Uh, bunuh orang. Kalau kamu tak bunuh orang, kami bunuh kamu. Keadaan macam ni kita panggil terpaksa. Sebab pertama sekali ada arahan daripada luar. Dia bukan dia nak bunuh, orang suruh dia bunuh. Kemudian dia pula ada pilihan, dia nak bunuh ke tak bunuh. Kalau dia bunuh, maka mungkin dia tak terkena ancaman tadi. Kalau dia tak bunuh, dia akan terkena ancaman tadi. Dia akan buat pilihan. Maka orang macam ni dalam sudut bahasa Arab baru dipanggil sebagai orang yang ter terdesak. Adapun sekiannya Benda yang berlaku disebabkan luar, bukan dia asal-asal. Tapi dia tak ada, orang panggil, tak ada control over that circumstance. Contohnya demam. baik right? Demam bukan asal-asal kita sihat. Asal-asal elok je. Mai, petang, cuma dia jadi tersumbat hidung. Nak cancel kuliah pun, dua kali cancel, teruk juga nampak tadi So dia tak... Orang panggil bukan asal-asal dia, datang daripada luar. Tapi dia tak boleh control demam tu. Datang. Tak? Nah? Dia datang sendiri dia. Maka orang demam kita tak boleh panggil hmm, dahang terpaksa demam lah buat macam mana Ah ha, Kita kata tak kena Bahasa Arab tak panggil terpaksa demam Maka tak boleh orang tu tiba-tiba dia kata dia minum arak sebab dia demam Sebab saya kata aku sekarang ni demam Maka aku boleh minum arak Pasal apa? Sebab kita kata arak boleh kepada orang yang muktar Dan pada orang maksud muktar Ialah orang yang dipaksa buat Bukan dia sengaja nak buat Macam demam dia kata bukan aku nak demam Benda yang datang kat luar pada aku Kita kata tak Sebab tu bukan kontrol hang yang, yang panggil mukrah ataupun yang panggil muqtar ada dua pertama benda tu datang daripada luar yang kedua dia ada si dalam hal tu dia nak buat ke tak buat maka benda tu dipanggil sebagai situasi orang yang dipaksa maka sama ada dibuat maka dia ikut paksaan kalau dia tak buat maka dia tak ikut paksaan tu itu itu dari sudut bahasa lah so kat sudut panjang sangat Ibnul Arabi <tuh> Ibn Arabi cerita panjang tentang maksud bahasa Arab dan ini memang bahasa usul hatta dia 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 dia, dia nakalkan pendapat Al-Jubai. Siapa Jubai ni? Ha, saya sebut Jubai ni lepas ni Abdul Talha tak panggil saya mai sini dah. Jubai ialah apa? Abu Hashim. Dan bapa dia sebelum Abu Hashim ialah Abu Ali. Abu Ali Al-Jubai bapa kepada Abu Abu Hashim Al-Jubai. Dan Abu Hashim Al-Jubai ialah ayah tiri kepada Abu Hasan Al-Ash'ari. Ah. Ha. Dan so, dua-dua ni, Abu Ali Al-Jubai baik dan Abu Hashim Al-Jubai baik, kedua dua ni merupakan tokoh dan orang panggil pemuka Mu'tazilah. Ha, Mu'tazilah. So, dia pun memang makanan mereka lah ni. Ha, memang suka-suka lah bincang benda, bincang benda-benda macam ni. Dan Abu Asan Al-Ashari, asal-asalnya pun bermazak, bermazak Mu'tazilah pada ketika itu sebelum dia berubah kepada mazak-mazak yang lain. So pendapat Abu Musa Abu Abu Abu, Abu Syafi Abu Syafi Abu Ali Abu Syafiq pergi mana? Tak ada lama tak dengar lah Pergi haji ke? Abu al Ali, kan tak pergi haji <laughs> ha, Dia pergi haji lagi, dia kata tak sah pula Abu Ali al jubaib Dia kata apa? Innal muttarra huwa alladhi fa'ala fihi ghairuhu fi'lan ha. Dia kata apa? Dia kata orang yang terpaksa ni Muttar dalam bahasa Arab ni Kalau dia buat ada pihak lain tolong buatkan untuk dia Macam hantu tu hantu tu masuk dalam badan tiba-tiba orang tu angkat tangan berdiri apa semua bukan dia buat tapi dia possess maka itu baru panggil muttar. kalau tak kalau bukan macam tu bukan dan Ibnul Arabi dia tak dia tak setuju yang dia setuju apa dia dia kata yang tadi yang ada dua unsur satu benda tu unsur luaran bukan asal kemudian orang yang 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 dipaksa ini dia ada pilihan untuk buat ataupun tak buat baik maka orang tu disifatkan sebagai muttar. So apa kaitan dengan ayat ni? Dia kata kat sinilah wahwal ma'ruf wa hadha tanazu'un yarji'u ila al wa ma dhahabna ilayhi huwa al-lughah wahwal huwa al-ma'ruf 'inda al-arab wal muradu fi kitabillahi ta'ala bi qawlihi faman ittara. Dia kata apa yang aku pilih ni, apa yang kita sebut ni yang tak sama macam Jubai tadi. Inilah dari sudut bahasa Arabnya begini dan orang-orang orang faham pun macam tu dan inilah yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu taala bila sebut famanit turra orang yang macam mana Sesiapa yang kita nak cerita tadi, ya. hukum asalnya haram, kemudian ada hukum yang akan berubah disebabkan berubahnya situasi. Situasi macam mana? Untuk orang yang ittarra. Siapa ittarra ni? Dia kata ini. Maksud dia orang yang khafat talaf fasammahu muttarran wa huwa qadirun ala tanawul. Kenapa orang tu dianggap sebagai muttar? Contohnya orang ni lapar ataupun dia memang kebuluran ataupun dia dipaksa. Pertama, bukan kehendak dia. Yang menjadikan dia memerlukan mungkin nak makan babi ke, makan bangkai ke, minum arak ke. Pertama, keadaan luar. Sama ada dia dipaksa dengan ancaman nyawa ataupun dia terpaksa dengan ancaman kebuluran dan sebagainya. Pertama. Dan yang kedua, dia ada pilihan. Sama ada dia nak makan atau tak makan. Ha, macam ni orang panggil sebagai orang yang di orang yang dipaksa. Selagi mana dia ni tak boleh kontrol, dia tak panggil dipaksa. Orang paksa ni, Perkataan paksa ni maksudnya dia ada pilihan sama ada nak menurut paksaan ataupun untuk tidak menurut paksaan tu. Itu baru panggil dia. Maka kat sini nanti bawa ke timbul hukum. Apa kenapa kita kalau lepas kita faham ni baru kita akan appreciate kenapa ulama-ulama bahagikan beberapa keadaan. Ada orang yang bila dia dipaksa dia tak boleh turut paksaan tu. Contohnya sekiranya seorang tu dia dipaksa untuk bunuh seseorang. Adakah dia boleh bunuh seseorang kemudian dia kata aku dipaksa bunuh. Maka kewajipan aku menjaga nyawa aku, maka aku kena bunuh orang. Kita kata tak boleh macam tu. Tapi ada juga orang yang dalam keadaan terpaksa dia boleh buat benda haram. Contohnya tadi. Dalam keadaan dia kebuluran dia boleh makan benda-benda yang haram. So apa yang membezakan ataupun sebenarnya apa yang sama dalam kes-kes macam ni? Kedua-duanya ada pilihan. Cuma dalam keadaan macam ni dia dibenarkan untuk menurut paksaan. Dalam keadaan macam ni dia tak dibenarkan untuk menurut paksaan. Hmm. Boleh faham tak? Kau tak boleh faham. Boleh. Hmm. Eh? Macam mana? Aha. Ya. Yang, yeah. yang Hmm. Boleh. Maksudnya, yang dimaksud dengan, dengan keadaan terpaksa bila dia ada pilihan. Dia boleh buat ke dia tak boleh buat? Kalau dia ikut, dia ikut paksaan tu. Kalau dia tak buat, dia tak payah ikut paksaan tu. Maka akan timbul lah konsekuensi dia bila dia tak ikut paksaan. Ini maksud paksaan. Dan ada orang yang menekan dia daripada luar. Bukannya asal-asal macam tu. Maka benda tu akan berbeza dari satu keadaan, satu keadaan. Ada orang yang kata, kalau hantar berzina dengan perempuan ni, aku bunuh hang. Apa hukum berzina ketika itu? Oh, kita kata syok. <laughs> Dah lah selamat nyawa. Dapat free pula sebab tak tak berdosa sebab mudarat. Ha, kita kata tunggu. Ulama-ulama ada perincian dalam hal ni. Ada benda yang boleh, ada benda yang tak boleh. Hatta dalam masalah makanan pun ada jenis-jenis makanan. Dan nah, Ibn Arabi sebut nanti, nanti kalau kata orang yang <laughs> ghasar Luqmah ni apa maksud dia? Dia makan benda, sangkut kat sini. Orang panggil cuk, ter, apa, tersedak, apa, tercekik, tercekik depan dia ada botol arak kalau dia tak minum, mati sebab dia block airways dia depan dia arak, dia boleh tak diminum lama-lama -lama khilaf ada orang kata pergi matilah kena mati ada orang kata tak boleh, minumlah tapi minum tanpa mana pula nanti ah, itu, itu perbahasan dia lah 9 lebih lah baik ya yeah. oh soalan saudari tu merupakan satu mata pelajaran uh, untuk budak kuliah undang-undang umul kuruh yang kami ambil satu subjek satu sem maksudnya lima bulan atau empat bulan setengah tentang dalam satu dalam dalam law punya school school, school of law dekat umul kuruh ada satu mata pelajaran dipanggil awaridul ahliyah legal capacity uh, dia akan cerita tentang macam mana seorang itu dianggap sebagai hilang dan ada legal capacity untuk dia countable ataupun uh, tidak countable terhadap perbuatan dia. Salah satunya tentang mukrah, ikrah atau paksaan. So paksaan ni ada banyak jenis. Dia start ada paksaan yang uh, pertama sekali apa itu paksaan? Uh, macam yang kita sebut tadi, ada dua unsur, tiga unsur, empat unsur yang kita kena buktikan. Kemudian macam mana pula jenis-jenis dia? So ada yang wajib kena ikut paksaan. Ada yang tak boleh ikut paksaan. Maksudnya walaupun harga dia ialah nyawa, kena mati ada yang mukhayyar dipilih diberi pilihan so so jawapan tu mustahil saya boleh bagi jawapan apa macam mana sebab dia akan kes by kes cuma adalah contohnya perkara yang disepakati tadi tak boleh seorang itu mengorbankan nyawa orang dengan tujuan untuk menyelamatkan nyawa dia ini basic principle so kalau sekiranya dia diperintahkan untuk bunuh orang Sekiranya dia tak bunuh orang tu, maka nyawa dia akan diambil. Maka waktu tu, walaupun dia diancam dengan nyawa dia sendiri, maka haram juga tetap untuk dia mengambil nyawa orang lain. Untuk menyelamatkan nyawa dia. Uh, ada keadaan macam tu. Ada keadaan dia wajib kena terima, eh, wajib dia kena selamatkan nyawa dia. Walaupun kena buat benda haram. Tengok bergantung pada circumstance. Uh, susahlah, senang cerita susahlah. Sebab tu benda-benda macam tu benda cerita, selalunya akan datang kepada mahkamah. Mahkamah yang akan tentukan. Nak? Macam bunuh lah kita rasa macam bunuh senang, bunuh bersalah lah. Kita kata tak. Hatta dalam syariah pun, dalam undang-undang Islam pun susah. Hatta dalam undang-undang common law pun, susah juga kan. Nah, saya sembang dengan geng-geng lawyer, kan baru ni yang sekarang ni ada kes, apa ni? Yang budak UPNM tu kan? Yang baru je ada berapa orang kena panggil bila dia, 16. 18. Kena DPP berjaya buktikan kes prima facie lah. So dia kena, buk, kena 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 panggil untuk bela diri. So dalam pertuduhan pembunuhan dia ada macam-macam. Dia kena buktikan apa? Actus reus dengan mens rea dia. dalam bahasa Latin dia. Dia kena ada dua unsur, mens rea dengan actus <laughs> reus. Apa benda saya pun tak tahu. Ini benda-benda bidah -benda. <laughs> ni. Niat Orang panggil criminal mind dia Dia memang nak bunuh Dan dia memang buat benda tu So mana-mana dua tu tak cukup So tak cukup lah unsur pembunuhan tu Dia akan turun kepada Man slaughtering lah Apa-apa macam tu Baik tak tu lah Tak larat lah Ah. Hmm. Kat sini pun ni panjang lagi cerita dia. Cuma Allah SWT kata secara umumnya lah. Famanitturrah. Dalam keadaan yang terpaksa. Yang kita dah sebut tentang maksud terpaksa tadi. Maka orang-orang ni tadi. Dia dibenarkan untuk konsum asal-asal perkara yang, halal, yang haram tadi. Yang innama harrama alaikum al-maita wa dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla li ghairi li ghairi Allah wa ma uhilla bihi li ghairi Allah empat benda ni haram pada asalnya kemudian datang perkara yang mutar yang terdesak dia dibenarkan dengan syarat macam mana ada dua Gairah baghin wala adin ada dua benda maksud asal perkataan baghin dengan adin sama tapi bila mana Allah SWT sebut baghin wala adin maksudnya Allah nak maksudkan dua benda berbeza walaupun pada asalnya baghin ialah adin orang yang bari orang yang melampaui batas ialah orang yang ad orang yang memusuhi yang yang melampaui batas tapi bila mana Allah kata famani turra dalam keadaan dia terdesak dan dengan syarat ghaira barin wala adin maka Allah letakkan dua kriteria untuk benarkan supaya apa supaya dia, dia, ada kelayakan ataupun dia boleh consume benda-benda ni ada dua syarat ni. Walaupun pada asalnya benda ni nampak sama tapi bila dia letak sekali maksudnya Allah nak maksudkan dua benda yang berbeza. Dalam bahasa Arab dalam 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 kaedah bahasa kita kata iza tamaa iftaraqa Wa izaf taraka Ada perkataan-perkataan ini yang kalau kita disebut dalam dua konteks yang berbeza, dua perkataan berbeza, tapi disebut tempat lain-lain, maka dia maksudnya yang sama. Tapi bila mana dia diletak sebelah dengan sebelah, sebelah menyebelah, maka dia memaksudkan maksud yang lain. Maksud yang berbeza. Contohnya Islam dengan iman. Kalau kita sebut Islam, maksudnya iman. Kalau kita sebut iman, maksudnya Islam. Tapi kita letak Islam dan iman, maksudnya kita nak maksudkan Islam lain, iman lain. Dalam Quran bila Allah kata apa? Dalam surah Al-Hijr tu yang bila Arab Badwi datang dia kata amanna. Kami telah beriman. Allah kata tak. Walakin qulu aslamna. Bahkan kamu kena kata hang hang baru Islam baru, hang tak beriman lagi. So, so nak bagi Allah nak emphasize tentang nak highlight tentang cerita ada beza antara Islam dengan iman. Islam ialah root yang ada dalam hati kemudian iman ialah berkaitan dengan kualiti benda yang ada dalam hati tu. Tapi kalau secara umumnya kalau kita kata Hang Islam ke? Hang Islam. Oh, kayaknya hang tak beriman lah. Oi, Kau tu pula. Bukan, bila aku sebut Islam aku beriman lah. Kalau so, kita kata hang Islam ke iman? Kata nak jawab pun susah. dua dua lah Bila aku sebut Islam aku iman lah. Bila aku sebut iman aku Islam. Ha, tapi bila dalam konteks bila kita kata Islam dan iman, ha, dia ada dua-dua maksud dia. sama ha, sama juga dengan apa? Barin dengan Adin tu tadi. Baik. Right? Tak apa dah. Takat ni dah dulu. Minggu depan lah pula. Minggu depan ada lagi ke? Kau raya dah? Depan. depan. Minggu hmm. depan kita sambung tentang bari dengan adi ni. Insya Allah InsyaAllah. Ada soalan? صلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك